salam sejahtera. Jom kita mula. Sediakan satu kotak tahu lembut. Rupanya begini. Sebenarnya ada banyak jenis ya. Sekarang kita potong begini ya, kawan-kawan. Sekarang kita sediakan 3 biji telur. Lepas tu kita kacau-kacau bagi telur tu sebati. Sekarang campurkan 1 sudu kecil tepung jagung. Yang ini bagi merangupkan kita punya telur nanti lepas digoreng. Panaskan minyak dalam kuali. Dan sekarang kita akan gorengkan kita punya telur dan tahu lembut. Kita boleh balik-balikkan, tetapi jangan kasar sangat sebab kita punya tahu tu lembut. Kita tak nak tahu kita hancur. Okey, siap. Ketepikan dulu. Sekarang kita sediakan bahan sos. Okey, kita potong 1 biji bawang kuning. 1 genggam isi ayam kita potong kecil-kecil. Dalam bekas lain, masukkan 2 sudu besar sos cili. Dan masukkan 2 sudu besar sos tiram. Kemudian 2 biji bawang putih, 1 biji bawang merah. Anda boleh cincang halus ataupun kisar. Sekarang kita tumiskan bawang merah, bawang putih. Kacau-kacau-kacau, masukkan isi ayam. Seterusnya, kita masukkan sos tiram dan sos cili. Masukkan 1/2 cawan air masak. Kemudian masukkan bawang kuning. Parut ataupun hiris carrot. Kemudian Anda masukkan ke dalam kita punya sos tadi. Lepas itu masukkan 1 sudu kecil gula. Jangan terlalu banyak ya. Oke, kita dah siap. Sekarang kita tuangkan sos ke dalam tahu dan telur yang kita goreng. Makanan pun sudah siap. Anda boleh hidangkan.